Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertama sekali, marilah kita bersyukur kehadrat Ilahi atas limpah kurniaannya pada kita dengan dua nikmat terbesar bagi umat Islam, iaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Seterusnya, selawat dan salam ke atas junjungan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berkat perjuangan baginda dan sahabat, alhamdulillah hari ini kita dapat merasai nikmat iman dan Islam itu sendiri. Jadi pada hari ini, insya-Allah saya ingin memberi satu peringatan, yakni khusus kepada saya dan secara umumnya kepada tuan-puan sekalian. Kerana firman Allah, "Ba'na'udzubillahi minasyaitonir rajim, fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Jadi saling-salinglah memperingatkan. Kerana memperingatkan itu amalan-amalan orang mukmin. Jadi pada hari ini insya-Allah saya akan menceritakan serba sedikit tentang munafik. Ini kita akan tengok apa itu maksud munafik, ciri-ciri orang munafik, jenis-jenisnya dan cara untuk menghindarkan. Jadi munafik ini berasal dari perkataan mufradnya an-nifaq, yang mana sebahagian ulama menyifatkan bahawa perkataan an-nifaq ini bermaksud menyembunyikan, yakni menyembunyikan Islam itu daripada menyembunyikan kekufuran melalui Islam. Jadi ciri-ciri orang munafik ini telah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, mana matanya berbunyi arba'a man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kanat fihi khoslatun minhunna kanat fihi khoslatun minan nifaq hatta yada'aha idza tumina khana wa idza haddatha kadzaba wa idza ahada ghadara wa idza khasama fajara. Jadi mafhumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda ciri-ciri orang munafik ni, yang mana bila dia ada kesemuanya empat-empat ciri, maka dia adalah seorang munafik tulen. Tapi kalau dia ada salah satu daripada ciri-ciri kemunafikan itu, dia adalah salah satu, melainkan sehingga dia berhenti, iaitu idza tumina khana, apabila diberikan amanah dia khianati, wa idza haddatha kadzaba, dan apabila dia bercakap dia menipu, wa idza ahada ghadara, apabila dia berjanji dia mungkiri, wa idza khasama fajara, apabila dia bergaduh berbalah dia akan berlebih-lebihan. Jadi dari segi ciri-ciri yang diberitahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dapatlah kita mengenali secara fizikalnya seseorang yang munafik ini. Jadi munafik ini terbahagi kepada dua, yakni munafik dari segi i'tiqadi dan yang kedua munafik dari segi amali. Dan munafik dia dari segi i'tiqadi inilah yang mana yang besar, yakni yang merosakkan akidah. Kerana munafik i'tiqadi ialah munafik yang mana kita sebagai seorang yang mengaku Islam padahal kita benci terhadap Islam, seperti yang berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada zaman pemerintahan Khalifah Sayyidina Ali. Jadi yang kedua ialah munafik amali, yakni munafik dari segi perbuatan, dari segi amal. Yang mana contoh, sebagai contoh ialah perangai-perangai yang macam suka melewat-lewatkan solat, perangai-perangai yang suka menipu. Jadi perkara-perkara sebegitu tidaklah menjejaskan akidah jika tidak, tapi memerlukan taubat. Jika lazimi perkara sebegitu dikhuatiri, takut kita ni akan terjerumus kepada munafik yang tulen lah. Jadi di sini saya ada satu doa yang mana khusus untuk kita menjauhi sifat munafik. Yang mana doa ini diamalkan oleh sahabat-sahabat Rasulullah kerana mereka amat takut dengan sifat munafik ini. Jadi doanya berbunyi, Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa amali minar riya wa lisani minal kadhib
wa aini minal khiyanah. Yang ini bermaksud Allah, ya Allah ya Tuhanku, bersihkan hatiku daripada sifat munafik dan amalku daripada sifat riak dan perkataanku, percakapanku daripada penipuan dan mataku daripada fitnah. Jadi insya-Allah sama-sama kita beramal dan kita jauhi sifat munafik. Kerana Allah telah berfirman dalam Al-Quran, dalam surah An-Nisa, pada a'udzu billahi minasyaitanir rajim, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Jadi Allah menyatakan bahawa orang-orang munafik ni, yakni munafik i'tiqadi tadi, berada di peringkat bawah sekali, di tahap bawah sekali dalam neraka. Mereka ni bahkan lagi teruk, nak kata, daripada orang-orang yang melakukan dosa-dosa yang lain. Di sekadar itu dulu daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala.